daripada Tuan Mas Mohamed. Tuan Mas Mohamed, terima kasih. Bolehkah kita menaikkan jumlah, kuantiti dan kualiti sperma kita dengan memakan makanan-makanan semula jadi? Boleh terangkan? Okey, ya. Memang boleh. Ya, makan makanan semula jadi. Yang kita cakap di sini ialah semua yang kita gelarkan sebagai antioksidan. Antioksidan. Semua antioksidan. Kopi pun bagus. Ya. Yang saya buat kajian tentang tongkat ali itu, ya, dia mengandungi antioksidan yang amat-amat mujarab. Itu yang kita buat kajian, kita dapati pengambilan tongkat ali dapat meningkatkan bilangan, kualiti sperma dan juga isi padu air mani. Jadi kalau anda fikir anda nak cuba antioksidan yang terulung yang daripada kajian yang kita buat ni secara semula jadi natural, apa yang dipaparkan di sini lah boleh amalkan. Selain daripada itu, apa-apa antioksidan, berry, anda pernah dengar berry kan? Ya, blackberry lah, raspberry lah, ya, apa-apa makanan yang berwarna. Berwarna, betul. Macam brokoli misalnya, tomato, ya, brokoli. Jadi itu semua tu memang bagus lah. Habis itu buah delima, anda tahu kan, buah delima, kiwi fruit, ni semua ni memang bagus. Baik, terima kasih sekali lagi doktor. Sebab saya harap kepada tuan-tuan untuk menaikkan orang kata jumlah sperma ni, kita amalkan pemakanan-pemakanan yang sehat. Dan seperti yang doktor sebutkan tadi, buah-buahan atau sayur-sayuran yang ada antioksidan, doktor. Betul.